Mau tak faham lagi letih. Lalu ia mendindingkan atas mukanya dan menjadi payung atas kepalanya. Lalu tuan-tuan, bila malaikat buat mai pahala sedekah dia tu, menjadi pendinding kepada panah, pendinding kepada panah api neraka, mendindingkan wajahnya dan tangannya. Dan yang akhir, satu riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maksudnya api neraka jahannam itu dinamakan Wadi Wail. Nabi kata api neraka tu dinamakan sebagai Wadi Wail. Di dalamnya ada beberapa ekor ular dan kala. Apa kala jengking? Ha. Dalam api neraka tu dia ada ular, dia ada kala jengking. Panjang setiap ekor ni, dia nak cerita ular ni. Ular dalam neraka ni. Nak dengar? Tak, kan nak berhenti? Kan nak wallahu a'lam. Baca sikitlah tuan-tuan nak. Baca sikitlah nak habis dah. Stesen nak sampai dah. Dia mengajak kitab ni, dia kena bagi sampai stesen. Ada waktu-waktu kita berhenti awal sebab stesen sampai awal. Hari ini stesen lambat sikit. Tak apa tuan-tuan, jangan risau. Saya ni sikit lepas saya mengajak di Kuala Lerang nak pergi Kuala Lumpur. Sebab orang bukan nak balik kot dia, nak pergi Kuala Lumpur tu pun saya tak kalut. Bukan tuan-tuan rumah naik motor gear 3 tak ada masuk sampai dah. Bukan tuan-tuan nak kalut balik awal. Panjang setiap ekor ular itu adalah sebulan perjalanan tu dia. Daripada kepala nak sampai ke ekor, Nabi kata lama mana berjalan Pak Long? Sebulan. Berani ke Pak Long nak hadap? Tedung selah pun lari Pak Long. Tedung selah lari. Ular tedung selah kan lintas kot tu, mungkin tak pergi dah. Nampak ular tu dia duduk panggung lagu, tak pergi dah Pak Long. Tak pergi dah. Tambah macam saya ni pula. Tapi saya alhamdulillah lah tuan-tuan, ada ilmu. Ada lah orang bagi doa-doa sikit. Kalau jekah ular tunduk. Hak tu tuan-tuan saya nak bagi kat tuan-tuan, tapi tak sampai time lagi. Pengkerai je RM515, 3 kupang. Saya biasa tampak nak tunggu. Saya biasa tampak ular tunduk. Hak tu terdesak lah kita guna. Ular tedung duduk pandung, duduk panggung tu. Hei! Maaf saya tampak tunduk. Sungguh tuan-tuan, kan saya nak bohong di masjid ni, cerita dalam masjid ni. Saya jumpa di mana? Taman Ulak Perlis. Taman Ulak. Dia duduk melengkak dalam sangkak tu. Kita pipi lalu dia panggung, ceh, kata kau ajak aku bayar bagi RM20, dia ceh aku. Tampak sangkak tunduk ulak tu. Ulak dalam sangkak lah, mau lepas kat luar saya pun tu lah. Kembak saya ni sembang adalah tuan. Ulak tu tak berani, saya geli. Saya bukan takut ingat, saya geli tengok dia duduk menyut tu. Saya geli tuan, saya geli. Ulak sawah berburuk pun saya geli. Saya geli tengok dia duduk menyut. Ada orang dia gila, dia kalau tak boleh katok ulak, dia tak boleh teribai ulak, dia tak boleh duduk. Ada orang dia geli macam saya geli. Geli. Tuan, ni ulak ni sebulan perjalanan. Ia menggigit orang yang meninggalkan semayang. Ulat ni dia nak buat apa dia? Dia nak patuk, dia nak gigit orang yang tinggal semayang. Bila dia patuk tu tuan-tuan, bisa dia tak mana lah, rasa bisa dia. Maka mendidihlah bisanya di dalam tubuhnya itu 70 tahun. Ulat tu sekali patuk, Nabi kata, bisa dia duk rasa ni lama mana? 70 tahun. Hak ni tuan-tuan baca salamun ala nuhin min dari pia ni. Ulak ni memang nak cari tuan-tuan. Bolehlah tuan-tuan duduk kat luar ni ajak doa nak kunci mulut menatang. Saya ada di Penang, Pak Long tu ajak doa nak kunci mulut menatang masuk hutan. Dia kata nak masuk hutan baca bismillah langkah kaki kanan. Alam tarakai papa'ala rab. Kemam tu niat, ya Allah kunci mulut menatang ni. Masuk dia tuan. InsyaAllah menatang tu mulut tak terbuka kalau tengok ustaz. Tapi time ustaz nak keluar, ustaz jangan lupa buka balik. Tak makan, buat-buat tu lagi mulut tak boleh buka. Dah ustaz kunci, ustaz buka balik mulut buat-buat ni. Saya kata nak buka lagu mana pula, Pak Long? Dia kata langkah kaki kiri baca. Alam tarakai papa ala rab. Buka! Tekan sikit tu, mulut dia baru buka. Saya kata, kuduk masuk tak kena patuk, baca doa ni kena patuk mampu.
Hak ni tak payah belong alam tarakai bapak ala rok pun tak boleh. 70 tahun. Kemudian maka bercerailah. Lagi pedih lagi daripada dia. Bercerailah dagingnya daripada segala tulang-tulangnya. Daging tu luruh daripada tulang. Bisa dia tuan-tuan. Kita mohon daripada Allah agar Allah Ta'ala lindungkan kita daripada api neraka dan kemurkaannya yang amat keras. Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal Alamin. Cukup dekat tu dulu tuan-tuan. InsyaAllah bulan depan saya mai kita sambung pula pada muka surat 15. Bab yang kedua, dia nak cerita pula bab menderhakai, siksaan bagi orang yang derhaka kepada dua orang mak pak dia. Hari ini kita baca bulan-bulan depan insyaAllah. Mau panjang umur, mau rezeki, kita jumpa lagi pada bulan hadapan insyaAllah. Tanda Abid Allah. Sebelum saya nak tutup ni tuan-tuan, ada sikit saya nak umum sikit lah tuan-tuan ni, nak minta tolong. Yang pertama macam biasalah tuan-tuan yang nak dapatkan produk Top Koko, boleh dapatkan di luar sana. Lah ni lepas buat promosi sebenar hari Malaysia tuan-tuan, sekilo dulu RM22, lah sekilo RM20. Dulu setengah kilo 12, lah setengah kilo 10. Dulu hak bungkis kecil tu 22, lah 20. Lepas buat promosi sampai ujung bulan ni lah. Bulan depan mai harga lama balik. Itu yang pertama. Yang kedua tuan-tuan, yang ni saya nak minta tolong tuan-tuan akhir malam ni. Kami Yayasan Ar-Riyadah ni ada diwakafkan tanah oleh seorang kakak ni. Saya tak nak main minta lagi tuan ni. Ada kakak ni dia wakaf sebidang tanah dekat Tongkang Yat, Sembang Perak tu. Tuan-tuan pi ke nak pi Masjid Tongkang Yat, tuan-tuan tengok ada JKR punya store. Sebelum JKR punya store tu dia ada bangunan dua tingkat kita baru buat. Kita buat surau. Nama dari situ Ar-Riyadah Da'wah Center. Tu bahasa orang putih. Bahasa Padang Nyok, pusat dakwah Ar-Riyadah. Kak ni, dulu mak ayah dia punya tanah tu, tapak rumah. Mak ayah dia tak ada. Dia pun ada seorang anak ya tuan-tuan. Anak dia pula OKU. Jadi dia wakaf, ustaz tolonglah. Saya bagi tanah ni buatlah apa-apa untuk kebajikan mak ayah saya. Saya pun buat. Buatlah, kita buat siap dah bangunan tu 95%. Dah sebulan dah duk guna. Dua tingkat, bawah surau. Bawah surau, atas pusat kegiatan dakwah. Kita ada bilik bimbingan, kita nak buat bimbingan saudara baru. Percuma semua Pak Long, saya tak ambil duit apa. Nak buat kelas bimbingan fardu ain. Sebulan dah duk jalan ni, sebulan dah. Saya cari duit pada bulan Ramadan itu. Kontraktor bagi harga, sebut harga kat kita apa semua, dekat-dekat 200 ribu lebih, kat 300 ribu lah. Kita pun proceed dengan harga tu. Buatlah, benda tu pun 5% lagi nak siap. Adalah kaki lima tu, shilling tak pesan lagi, tangga ada satu tangga tu, tai tak pesan lagi, tak apa lah tu. Jadi tuan-tuan, Allah Ta'ala uji tahun ni, masa duk tengah buat tu okey, harga barang tuan-tuan ingat dah duduk naik lari Pak Long. Kita buat harga dulu lah naik. Lari dia lebih kurang dekat 60 ribu. Di saya bayar lah, semua tu bayar lah. Ada lagi 60 ribu. Tu baru ni pi jolok nak buat keluar duit, bank minta maaf. Bank lima minta maaf tuan-tuan. Maaf, duit anda tidak mencukupi. Oh letih eh. Orang lain minta maaf, dia gagah. Bank minta maaf, letih ya tuan-tuan kan. Duit tak cukup. Adalah saya pun kemarin dulu, hari Jumaat, saya tunjuk kat ayah saya, kata ni dah siap semua. Ada baki lebih kurang 56,340 kot. Dia kata 10,000 kita bayar dia dah. Hang buat keluar 5,000, aku buat keluar 5,000. Dia pun bagi terus 5,000, saya. Masa nak buat asas dulu ni, dia bagi lebih kurang 30,000, saya 20,000. Ini bukan nak abang tuan-tuan, maknanya kita buat betul lah ni, kita bagi. Saya pun takat tu lah, kita mampu pun Pak Long. Jadi saya kata ni 46,000 ni nak cari mana apa. Dia kata hampir minta kat orang Padang Nyok. Dia ayah saya abang tu yang saya nak kenal ni. Saya pula je nak to'at kat ayah ni tuan-tuan. Anak soleh. Model tak sebut geng Padang Nyok, saya pun tak mau minta ni. Tapi dia mention terus geng Padang Nyok tu. Oh, kacau. Dia kata lepas sana tu duit banyak. Dia kata jenis duk menoreh getah ni. Menoreh dekat kebun lepas, kutip lejak kebun kawan. Ha tu dia duit banyak dia kata. Ada menawak lagi Pak Long marah pula. Jadi malam ni kita nak buat tu. Lepas tu saya berjanji pula dengan kontraktor tu. Saya kata di antara hari Isnin sampai Khamis, InsyaAllah dalam time tu kita akan bayar. Jadi maknanya esok. Paling cepat esok.
Saya kutip-kutip ni tuan-tuan ni, kita ada lebih kurang baki, lebih kurang lagi campur duit saya, campur duit ayah saya dan duit yang saya kutip dah, kita ada baki lagi 40,000 lah. Tak banyak lah 40,000 lagi. Malam ni mahu tuan-tuan bagi seorang 1,000, selesai eh? Ha, betul tak? 40 orang selesai. Tapi kalau 40 maklum bagi seorang seringgit, saya nak kena cari 40,000 orang lah. Itu cerita dia. Sampai hari Khamis ni tak tahu lah dan tak dan. Ha. Jadi tuan-tuan fikirlah, no? Tuan-tuan fikirlah, tuan-tuan pun cerdik pandai, tengok muka pun tahu orang pandai belakang ni, jenis mengaji tak ada kitab ni orang cerdik ya tuan-tuan. Dia banyak tu bukan tuan-tuan tak boleh fikir kot. Ni maklum nak keluar lagi dia ada tabung, maklum pun ada tabung. Hari ni saya buat main 5 tabung, semua pintu saya kepung, tuan-tuan nak keluar pun mana? Tuan-tuan nak keluar pun mana? Hari ni saya buat main 5 pintu, tuan-tuan keluar kot tu pun ada tabung, keluar kot tu pun ada tabung. Tuan-tuan ingat tuan-tuan cerdik saya lagi cakap kan? Jadi kita nak bayar, maklum Pak Long lah, kita nak bayar. Jadi saya minta tolong lah, yang bawa duit pakat-pakat bubuh lah. Tak bawa nak balik ambil pun kami tunggu. Dah duit duduk dalam bank tak, tuan-tuan bagi kad, tuan-tuan main kat saya, tuan-tuan habak banyak mana, dengan nombor pin, saya tolong pergi ambil tak apa. Kita nak guna sungguh, bukan nak melawak kan. Maklum apa ada kat tangan tu, maklum raut bubuh tuan tu, saya tahu dah nak buat apa, kata benda tu. Janji hak original lah, jangan ubah hak muhung. Nah, tuan-tuan, insya-Allah. Ni bukan nak ugut Pak Long lah, ni pengalaman banyak tempat dah yang terjadi. Banyak tempat dah Pak Long dia duduk lintas kot tabung tu dia buat tak tahu. Duit ada dia buat tak tahu. Kalau duit tak ada tu cerita lain, ni duit ada. Dia lintas buat tak tahu 3 hari lepas tu meninggal. Cerita betul ni bukan nak ugut dah, cerita betul. Sebab saya nak jumpa tuan-tuan lagi bulan depan kan. Saya kata tak mau nak tengok dah. Jadi saya nak bak jangan duk ambil risiko tu lah. Gagah carilah lagu mana pun. Jadi kita nak bayar duit pembangunan surau tu insyaAllah tuan-tuan. Wallahu alam, saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Mohon maaf banyak-banyak maklum-maklum. Daripada ujung rambut sampai ujung kaki kita tangguh dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Subhanallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli halin wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Allahumma kashif 'anna al-bala' wal waba' wal fahsha' ma la yakshifuhu ahadun ghayru. Allahumma inna na'udzu bika min al-baras wal junun wal juzam wa min sayyi al-asqam. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina 'adhaban nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Saya dah jamaklah tadi tuan-tuan dan teruskan dengan solat. Saya nak pergi Kuala Lumpur ni, saya keluar dulu lah insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.